teman-teman, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas isu perkauman di Malaysia. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk langsung kita simak aja ya. 28% adalah berkaitan dengan dari ruang politik, isu rasisme dan diskriminasi kaum. 23 pula provokasi, 13% xenofobia. So percentage ni akan memberi kita gambaran lah. Kalau secara mutlak, kalau dari segi insiden-insiden research analysis mungkin tidak sebegitulah, sebab kita petik apa yang kita nampak saja ya. But penting, it gives you an indication. Big number tu politik dan provocation ya. Ini satu lagi sama juga yang kita buat, tapi kita buat satu macam bandingan lah tahun kebelakangan sejak kita mula laporan tahunan. Yang penting tu lihat yang biru, politik dan provokasi yang paling tinggi lah. Insiden dia mungkin ya kuranglah 50-60-70% yang akan insiden yang akan kita petik lah. Tapi percentage dia lihat yang biru tu, yang tinggi tu dari ruang politik. Provokasi pun maksud dia online, people marah-marah tapi gunakan konsep racial diskriminasi. Dua tu yang sedang berlaku di Malaysia. Sedang berlaku dan malangnya tidak ada pemimpin politik yang biasanya berdiri untuk melawan haluan ini. Mereka biasa diam bila adalah isu-isu macam ni. Kadang-kadang mereka sendiri mengeluarkan kata-kata sebegini. Ini satu lagi contoh kita buat pemantauan media sosial waktu pilihan raya Melaka, nanti ada Johor. Sebelah kiri itu 3 topik yang paling besar, maksudnya sebutan lah, kamu tahu social media kan sebutan interaksi. Isu kaum, agama, isu waktu itulah, ini kan Melaka kan, lompat bati itu memang hot lah, sekarang dah mungkin tak ada dah. Dan COVID-19 waktu itu masih lagi kita bawah ruang COVID ya. So kaum agama yang paling top, maksud dia perbincangan isu kaum agama. Daripada isu kaum agama itu kita macam breakdown, merungkai lebih apakah yang perbincangan dalam tu. Sebelah kanan pula provokasi keagamaan, polisi berasaskan kaum dan perbualan mengenai perkauman dan keagamaan. Itu adalah 3,400 sebutan, interaksi 120,000 interaksi lah, maksudnya orang like ke, dia forward ke, macam tu lah. Okay, so maksud dia dalam waktu pilihan raya masih lagi hot lah isu ni. Inilah malangnya penyakit kita ni, yang kita mesti mencari satu penyelesaian. Pandemik kita adalah pandemik ni lah yang dah berlarutan. Itulah teman-teman gambaran isu perkauman di Malaysia. Nah, berikut ini adalah pendapat dari Profesor Teo Kok Siong. Yuk langsung kita simak aja ya. Dalam banyak ucapan menteri lah, kadang-kadang entahlah apa yang ditulis oleh penulis skrip itu menteri baca saja, tetapi maknanya banyak sugar coating, iaitu pernyataan tentang sesuatu itu semuanya baik-baik, semuanya positif, sedangkan ia jauh panggang dari api. Jadi saya kira dalam dasar perpaduan negara itu, ya tentang bahasa pun diakui bahawa ada cabaran tentang penguasaan bahasa Melayu itu, walaupun ia merupakan bahasa negara kita. Jadi wishful thinkingnya, cabaran ini didapati tidak baik untuk menjayakan perpaduan negara. Maknanya tak berani pun disebut dalam bentuk take the bull by its horn. Jadi saya kira sistem pendidikan kita itu harus kita lihat kembalilah dalam bentuk take the bull by its horn, iaitu kita harus akui ia lebih banyak memecah belahkan kita daripada menyatu padukan kita lah. Maknanya sistem pendidikan yang berbagai aliran itu tak dapat dinafikan. Ia tidak baik untuk tujuan perpaduan, sebab pada usia yang begitu muda kan, di waktu anak-anak itu di tadika dan sekolah rendah, kita sudah
ada konsep pengasingan etnik ini, iaitu anak-anak dari bangsa-bangsa tertentu ke sekolah tertentu dan sebagainya. Dan begitu juga dengan hasrat kita untuk menjadikan bahasa Melayu itu wadah perpaduan, kita gagal. Maknanya sampai hari ini pun saya kira tak beranilah nak dibuat penyelidikan tentang perkara ini. Tapi rata-ratanya kita gagal menggunakan kuasa bahasa untuk menyatupadukan rakyat. Sedangkan bahasa itu ada kemampuan untuk menyatupadukan rakyat atau ummah, dan ini pernah diperlihatkan dalam sejarah dunia, iaitu pada zaman purba Maharaja Shivangti telah menggunakan bahasa dalam bentuk sistem tulisan dan ejaan yang dikongsi bersama oleh rakyat China yang bertutur dalam bahasa yang berbeza-beza. Jadi ianya berjaya, dan pada zaman moden ini kita dapat lihat Indonesia, bagaimana Indonesia mengangkat bahasa Melayu, memberi nama nasional iaitu bahasa Indonesia, dan ia satu alat penyatuan yang begitu berjaya di Indonesia. Bukan saja itu, bahasa Indonesia itu dapat membentuk identiti nasional itu, a sense of belonging dengan izin, iaitu rakyat Indonesia bukan saja fasih dalam bahasa Indonesia, mereka bangga, mereka sayang dan mereka setia. Jadi Tuan Syed, saya kira kita ada dasar dan kita juga ada plan, tindakan, blueprint untuk menjayakan dasar itu dalam waktu 10 tahun. Tetapi bagi saya lah, dalam dasar itu kita tak berani berhadapan dengan masalah itu dalam bentuk take the bull by its horn. Kita hanya paling berani pun kita wishful thinking saja. Dan saya kira mesej ini tak sampai lah. Kita harus take the bull by its horn, walaupun pahit. Itulah teman-teman pendapat dari Profesor Theo. Beliau tampaknya amat konsisten. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video kami. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.